Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita nak buat ulang kaji mengenai tajuk Kitar nitrogen cycle. So, nitrogen cycle ni dalam bab 2, tingkatan 5. Okay, subtopik yang paling akhir. Right, so what is the importance of nitrogen cycle? Apakah kepentingan kita nitrogen? So, first of all, nitrogen is needed for plant to synthesis the protein. Okay, dia diperlukan untuk menghasilkan protein bagi tumbuhan. Okay, this one is need for the plant growth, untuk tumbuhan. And then the cycle is to maintain the 78% of nitrogen in the air. So kita perlukan kitaran ini untuk mengekalkan peratusan nitrogen dalam udara. Kita tak nak dia terlalu lebih ataupun terlalu sedikit. And the last one is to maintain the soil fertility. Okay, untuk mengekalkan kesuburan tanah. So nitrogen ni diperlukan untuk menyuburkan tanah. Okay, sebenarnya tumbuhan dia tak boleh menggunakan nitrogen ni dalam bentuk asal dia. Okay, dia akan menggunakan, tumbuhan akan menggunakan nitrogen dalam bentuk ion nitrat, dalam bentuk ion. Okay, dalam it is in a simpler form of nitrogen, dia dalam bentuk nitrogen yang paling simple. So this ion nitrate, it will be absorbed by plants. Dia akan diserap oleh akar tumbuhan. So macam mana kita nak mendapatkan ion nitrat ni? Okay, ada 3 cara untuk menghasilkan ion nitrat. Okay, yang pertama, it is a natural process. Dia adalah proses semula jadi, iaitu kilat. Okay, yang pertama kilat. So kalau dalam exam, kilat dia, keyword dia adalah natural process. Okay, apakah proses semula jadi yang menghasilkan ion nitrat? So it is kilat. Okay, yang kedua, through the nitrogen fixation process, melalui proses pengikat nitrogen. So this process occur in leguminous plant. Okay, dia berlaku dalam pokok legum, ataupun pokok kacang. Okay, nanti kita tengok macam mana. Okay, yang ketiga adalah through the decomposition of dead animals and plant. Okay, melalui proses penguraian haiwan dan tumbuhan yang dah mati. Okay, ataupun melalui animal waste, sisa-sisa daripada haiwan. Okay, so mari kita tengok bagaimanakah kitar nitrogen ni berlaku. Okay, kita tengok yang pertama ni, overall process of nitrogen cycle. Ini adalah keseluruhan. Okay, awak tengok kat sini ada arrow yang berwarna biru. So ini adalah arrow yang menghasilkan nitrat. Okay, proses penghasilan nitrat, dan juga nitrat ni dikembalikan menjadi nitrogen balik. So apa yang dihasilkan mesti dipulangkan kembali kepada atmosfer. Okay, supaya jadilah satu cycle yang lengkap. Okay, mari kita tengok satu persatu apa yang berlaku dalam kitar nitrogen. Okay, proses yang pertama, kita tengok ada nitrogen di dalam udara. So first process, macam yang cikgu tunjuk dalam slide sebelum ini, ia adalah proses semula jadi. Okay, it's a natural process which is lightning. Okay, proses semula jadi iaitu kilat. So what happen here, the high temperature, okay, suhu yang tinggi akan menukarkan nitrogen kepada nitrat. Okay, so suhu yang tinggi bagi kilat ni, dia akan menukarkan nitrogen kepada nitrous oxide. Okay, so this one will dissolve in rainwater. Okay, dia akan larut dalam air hujan, and then dia akan diserap oleh akar tumbuhan. Okay, yang pertama, kita ingat natural process, proses mula jadi iaitu kilat. So kilat ni akan menukarkan nitrogen kepada nitrous oxide. Okay, oksida nitrat. So oksida nitrat ni akan larut dalam air hujan dan masuk ke dalam tanah dan diserap oleh akar
tumbuhan. Itu proses yang pertama. So it convert directly, dia akan convert secara terus. Okay, proses yang kedua, dia convert directly juga. So you have nitrogen in air, awak ada nitrogen dalam udara. So nitrogen dalam udara ni, dia akan ditukarkan kepada nitrat, okay, melalui proses pengikatan nitrogen. Okay, nama proses ni adalah nitrogen fixation. So proses nitrogen fixation is helped by nitrogen fixing bacteria. Okay, proses pengikatan nitrogen ni dia dibantu oleh satu bakteria, nama dia bakteria pengikat nitrogen. Okay, so bakteria pengikat nitrogen ni dia berada di dalam nodul akar pokok kekacang. Okay, so this bacteria is inside the root nodules of leguminous plant. Okay, dia berada dalam nodul akar pokok kekacang. So awak nampak bulat-bulat ni, so this one is the root nodules. Okay, contoh dia awak ada pea plant, awak ada groundnut plant. Okay, so ada pokok kacang tanah. So dalam tu ada bakteria bernama bakteria pengikat nitrogen. So this bacteria will convert the nitrogen into nitrate. Okay, dia akan tukarkan nitrogen dalam udara kepada nitrate. So it will be absorbed by the root. So ini adalah proses nombor 2. Okay, nama prosesnya proses pengikatan nitrogen fixation. Okay, so proses yang kedua. So proses yang pertama dan proses yang kedua dia akan convert directly from nitrogen to nitrates. Okay, yang ini proses pertama, 1 dan 2 dia akan tukar terus. Okay, dia tukar terus kepada nitrat. Okay, tapi proses yang ketiga dia banyak peringkat sikit. Okay, proses 3 awak tengok. Proses yang ketiga ni actually it comes from animals and plants. Okay, so animals and plants it contain protein. Dia ada protein dalam tu ataupun animal waste. Okay, protein dari haiwan atau tumbuhan ataupun sisa haiwan. So apa yang berlaku kat sini, when animals and plants died, bila saja haiwan dan tumbuhan mati, dia akan diuraikan, betul tak? So first process, first step, it will be decomposed. Dia akan diuraikan. So proses decomposition ni is helped by decomposing bacteria. So ini dibantu oleh satu bakteria yang bernama bakteria penguraian ataupun boleh juga dibantu oleh kulat, okay, fungi. Alright, so these dead animals and plants, they will be decomposed into ammonium compound. So mula-mula dia dipecahkan menjadi sebatian amonia. Tapi this ammonium compound dia adalah big molecule. Okay, molekul dia besar. So akar tak boleh menyerap dia. So you need to crush it into simpler form. So yang ni besar, akar tak boleh serap. So awak mesti pecahkan dia jadi lebih kecil. So step yang kedua, it has to undergo nitrification process. Proses penitritan. So proses penitritan ni pun ada bantuan oleh bakteria juga. So it is helped by a bacteria, we call it as nitrifying bacteria. Okay, bakteria penitritan. So dia pecahkan ammonium compound jadi nitrit. Okay, dia akan jadi nitrit dulu. Tapi nitrit ni still besar. Okay, akar tak boleh serap lagi. So the next step is another nitrification process. Dia lakukan satu lagi proses penitritan. Okay, yang ini pun bakteria yang sama macam tadi. Lepas tu barulah dia tukar menjadi nitrates. Okay, last kali dia akan tukar jadi nitrate. So this nitrate will be absorbed by plant root.
Okay, nitrat ni akan diserap oleh akar untuk pertumbuhan. Okay, so cara yang ketiga untuk menghasilkan nitrat ni dia step by step, dia bukan directly. Okay, dia ada decomposition dulu, lepas tu nitrification, lepas tu another nitrification, barulah dia jadi nitrat. Okay, so saya harap awak faham yang ni ada 3 step untuk proses yang ketiga. Okay, nanti kita akan tengok lebih detail. So tadi awak ada 3 proses yang menghasilkan nitrat. Okay, yang ketiga tu step by step. So awak kena ingat step and nama bakteria dia lah. Okay, alright. So bila kita dah menggunakan nitrat, bila kita dah menggunakan nitrogen, awak mesti return back to the atmosphere so that the cycle will be complete. Okay, awak dah guna, awak mesti kembalikan dia pada udara balik. So macam mana awak nak convert balik dia? So these nitrates will be converted into nitrogen through denitrification process. So dia akan ditukarkan kembali kepada nitrogen melalui proses pendinitritan. Okay, proses pendinitritan ni dibantu oleh bakteria. So nama bakteria yang membantu dia adalah denitrifying bacteria, bakteria pendinitritan. So dia akan jadi nitrogen semula. So bila dah kembalikan, it completes a cycle. Dia telah melengkapkan satu kitaran. Okay, so jadilah kitaran yang lengkap. Ada proses yang menghasilkan nitrat, ada proses yang mengembalikan nitrat pada udara. Okay, ini adalah kitar nitrogen. Okay, so secara kesimpulannya, okay, awak ada proses yang menghasilkan ion nitrat. You have processes to produce nitrate ions. So, one, lightning process. So this process, it convert nitrogen into its oxide and dissolve in water and then will be absorbed by plant. So kilat proses semula. Jadi ingat keyword dia adalah natural process. Proses semula, jadi tu keyword dia dalam exam. So dia menukarkan nitrogen kepada oksida nitrat dan larut dalam air, kemudian dia akan diserap oleh akar pokok. Okay, so dia akan diserap. Proses yang kedua adalah proses pengikat nitrogen. So nama bakteria dia awak kena ingat. Proses yang pertama, proses pertama, proses yang kedua. Okay, nama bakteria dia adalah nitrogen fixing bacteria. So awak ingatlah, kalau dalam bahasa Inggeris, the process name is nitrogen fixation, then the bacteria is nitrogen fixing. Kalau dalam bahasa Melayu lagi senang kalau awak nak ingat. Nama proses pengikat nitrogen, nama bakteria awak just tambah je perkataan bakteria kat depan tu. Bakteria pengikat nitrogen. So yang ini berlaku kat mana? Dia berlaku dalam nodul akar pokok legum ataupun pokok kekacang, in the root nodule of leguminous plant. So kalau dalam exam awak nampak akar tu dia ada bulat-bulat. Okay, dia ada bulat-bulat kat roots tu. Okay, so this is the root nodule. Yang inilah kita panggil sebagai root nodule. So dalam ni ada bakteria yang menukarkan nitrogen into nitrate. Okay, yang ketiga. So yang ketiga ni step by step. Okay, dia daripada haiwan dan tumbuhan yang mati. So step yang pertama, decomposition. Nama bakteria dia decomposing bacteria and fungi. So awak ingat, kalau bahasa Inggeris decomposition, the process, then the bacteria will be decomposing. Okay, ataupun dalam bahasa Melayu lagi senang, nama proses penguraian, nama bakterianya adalah bakteria penguraian. So ini dia tukarkan haiwan yang mati kepada sebatian amonia. Okay, sebatian amonia tu adalah sebatian yang besar. So awak akar tak boleh serap. So dia kena menjalani satu lagi proses. Nama proses tersebut adalah proses nitrification.
Okey, proses penitritan. So proses penitritan ni dibantu oleh bakteria penitritan. So nama bakteria dia nitrifying bacteria. So what happened here? It convert ammonium compound into nitrate, then into nitrate ions. So dia tukarkan sebatian amonia tadi kepada nitrit dulu, kemudian dia tukarkan kepada nitrat, barulah boleh digunakan oleh akar tersebut. Okay, so kemudian awak ada proses yang menukarkan balik ion nitrat kepada nitrogen. Okay, this one is to complete the cycle, untuk melengkapkan kitaran. So nama proses tersebut adalah denitrification. Okay, proses pendinitritan. So ingatlah dia punya proses denitrification. So nama bakteria dia denitrifying bacteria. Okay, dalam bahasa Melayu macam tadi juga samalah. Nama proses pendinitritan dan nama bakteria dia awak just tambah perkataan bakteria. Bakteria pendinitritan. Alright, so untuk tajuk nitrogen cycle, awak mesti tahu nama proses yang menukarkan ataupun yang menghasilkan ion nitrit. Kemudian awak kena ingat nama bakteria dia nama apa. Okey, kena ingat dua benda. So tadi cikgu dah beritahu kepentingan kita nitrogen. So yang pertama untuk digunakan oleh tumbuhan untuk pembesaran. Okay, it is needed for plant growth. Okay, for nitrogen is to synthesize the protein. Dia menghasilkan protein kan. So dia perlu untuk pertumbuhan tumbuhan. So what happen if the plant lack of nitrogen? It will be stunted in growth. Pertumbuhan ataupun ketinggian dia akan terbantuk, tak cukup tinggi. And then we, human and animal also need protein to grow. So kita sebagai manusia dan haiwan pun kita perlukan protein untuk pembesaran kita. Okay, tapi human activities, okay, aktiviti manusia ni sebenarnya banyak menjejaskan kita nitrogen. Okay, kita sebenarnya our activities affect the cycling of nitrogen cycle. Kadang-kadang dia menyebabkan terlalu banyak nitrogen dalam udara. Okay, so itu tak bagus untuk ekosistem kita. Okay, contoh-contoh aktiviti dia, yang pertama we have the combustion of fossil fuels. Okay, kita ada pembakaran bahan api fosil kat kilang. Kilang kita guna arang batu kan. And then from the vehicle itself, okay, kat situ dia mengeluarkan nitrogen. And then we have the use of nitrogen containing fertilizer. This is one word actually. So kita menggunakan baja yang berasaskan nitrogen. Okay, contoh dia awak ada baja amonium nitrat. Okay, amonium nitrate. So tolong ingat balik dulu kita belajar masa chapter 8 form 4 macam mana proses menghasilkan amonia. Okay, prosesnya adalah proses Haber. Okay, kena ingat. Kadang-kadang dalam exam dia tanya kan. Alright, so what are the effects of this? Okay, kita tengok dulu apa yang berlaku kalau kita melakukan pembakaran bahan api fosil. Okay, yang pertama dia boleh menyebabkan hujan acid rain. Okay, kenapa? Nitrogen, it can lead to the production of nitric acid and dissolve in the rain. Okay, penghasilan nitrogen tu dia akan menyebabkan penghasilan asid nitrik dan dilarut dalam air hujan dan seterusnya jadi hujan asid. And then the nitrous oxide also contribute to the greenhouse effect. Okay, oksida nitrat ni daripada nitrogen, dia juga adalah salah satu penyumbang kepada kesan rumah hijau. Okay, pemanasan global. Okay, what about the fertilizers pula? Apa berlaku kalau kita banyak menggunakan baja? So baja ni amonium ataupun fosforus, baja amonium atau fosforus ni dia boleh
wash out to the river. Dia akan melarut dalam sungai ataupun dalam tasik. So dia menyebabkan berlakunya proses eutrophication process. So apa dia eutrophication ni? Ni benda ni. So kalau awak tengok lake tu ataupun sungai tu, dia ada macam overgrowth of algae, warna hijau ni kan. So this one is actually the overgrowth of algae. Dia menyebabkan alga tu bertumbuh terlalu banyak. So what happen here? It will reduce the oxygen during night time, as algae used up a large amount of oxygen for cellular respiration. So pada waktu malam, algae ni dia menggunakan oksigen yang banyak. Okay, so bila untuk selular, untuk penghasilan tenaga dia, okay, melalui proses respirasi sel. So bila dia menggunakan oksigen yang banyak, other aquatic animals and plants inside the lake will die. Okay, dia akan menyebabkan phytoplankton ataupun aquatic animals ni, binatang dalam air tu akan kekurangan oksigen dan juga akan menyebabkan kematian. So eutrophication ni pun tak bagus jugalah. Bukannya sesuatu yang bagus. Kita tengok macam banyak benda hijau ni bagus kan. Okay, sebab pokok ni dia menghasilkan oksigen, algae ni dia menghasilkan oksigen. Tapi dalam masa yang sama, algae ni juga dia menggunakan oksigen untuk proses selular respirasi sel. Okay, so itu kesan-kesan dia. Alright, ini adalah contoh soalan bagi nitrogen cycle. So kita tengok figure 7 shows part of a nitrogen cycle. So ni adalah satu kitaran yang ada lompong-lompong. So awak tengok, dia minta awak complete the cycle. Okay, dia suruh awak lengkapkan kitar dan identify substance R in figure 7. Mengenal pasti bahan R dalam rajah 7. Okay, so yang pertama awak tengok, kita tukar pen. Saya nak tukar. Silap. Okay, so tengok sini nitrogen di udara. Okay, awak tengok yang pertama proses yang semula jadi, betul tak? Okay, sorry, proses direct ditukar kepada nitrit. Kemudian awak ada nitrit absorbed by plant root. Okay, dia diserap. Kemudian awak ada nitrate, dia ditukarkan balik kepada nitrogen. Okay, yang ni prosesnya ni. Dan awak ada decomposition. Kita tengok proses decomposition of plant. Okay, so decomposition dia menghasilkan apa? So decomposition awak tahu tadi kita belajar dia menghasilkan sebatian amonia. Kemudian awak ada nitrit. Okay, nitrit ni ingat apa nama proses dia? Nitrification. Okay, kena ingat. Kita macam analyze the question before you start answering the question. Okay, nombor 1 kita dah lengkapkan ammonium compound. And then nombor 2, what state must the nitrates be in to be absorbed by plant? Okay, apakah keadaan nitrat? So dia mesti dalam keadaan ion. Kenapa ion? Sebab ion ni dalam bentuk yang paling kecil, the simplest form of nitrogen. Okay, state the types of bacteria involved in process P and Q. So tadi cikgu cakap ada dua proses yang convert directly kan. Satu, nitrogen fixation, pengikatan nitrogen. Satu lagi adalah lightning, betul tak? Kilat. Okay, tapi sebab yang ini dia tanya apakah nama bakteria, so kita tahulah this one is actually nitrogen fixation. Kalau dia sebut proses semula jadi, kita tahu itu adalah kilat. Kalau proses semula jadi, awak tahu itu adalah kilat. Tapi kalau dia tak sebut proses semula jadi, we know that this is nitrogen fixation process. Apakah nama bakteria dia? Bakteria dia adalah bakteria
pengikat nitrogen. Okay, nama bakteria tu sama je dengan nama proses. Nitrogen fixing bacteria. Okay, proses Q convert nitrate into nitrogen. Awak tahu tadi dia adalah proses pendinitritan. Okay, denitrification. Okay, pendinitritan. Okay, dia nak nama bakteria kan? Okay, tengok betul-betul dia nak nama bakteria. So, nama bakterianya adalah bakteria pendinitritan. Okay, so kalau BM awak terus tulis nama dia je. So, tak payah nak tukar ejaan kan? So, tapi kalau dalam bahasa Inggeris kena tukar sikit. Denitrifying bacteria. Okay, apakah nama tumbuhan yang terlibat dalam proses P? Okay, proses P, nitrogen fixation, awak tahu dia dalam pokok P plant. Okay, leguminous plant. Okay, namakan satu. So, awak boleh buatlah groundnut ke, pokok P plant ke, pokok ke kacang kan, pokok kacang panjang, pokok kacang tanah. Berikan nama contoh baja kimia. Okay, tadi baja kimia tadi kan yang menambahkan nitrat. Kita buat tadi macam tunjuk next. Ada previous slide tadi, amonium nitrate. Okay, itu nama baja dia. Itu je. Soalan ni sebenarnya simple je, tak susah pun nitrogen cycle tu, tapi awak kena fahamkan kitaran dia macam mana. Okay, alright, so nanti kita jumpa lagi dalam next ulang kaji sebelum kita masuk bab yang paling agak sukar, bab 5. Thank you.